Wani, nak tanya sikit pasal PM dah ada sebut semalam mengenai TVET, yeah, pasukan aerospace dan sebagainya. So, apa rancangan kementerian selepas ini? Seperti yang kita tahu, kementerian semenjak lagi tahun hadapan ataupun bermula tahun 2019 telah memberikan banyak penekanan terhadap TVET. Dan apa ni, kita tahu dalam RMK12, di dalam RMK11 Road Plan 5 dan juga dalam bajet 2019 dan bajet 2020 akan datang, banyak penekanan akan diberikan kepada TVET. Dan bagi pihak kementerian, jika kita perhatikan, sekarang ini pihak industri telah bekerja rapat dengan KPM. Kalau dulu kita membicarakan tentang mengambil industri sebagai rakan, sekarang ini industri terlibat bersama-sama di dalam mencorakkan pendidikan TVET. Kita juga amat bergembira kerana Tan Sri So, yang juga Presiden kepada FMM, telah menjadi kita punya pengurusi jawatankuasa teknikal di bawah kementerian. Jadi kita ingin pastikan bahawa the future track ataupun perjalanan masa hadapan TVET kita adalah mencontohi sistem di Germany. Dan pihak Germany pun telah memberikan banyak kerjasama dengan kita. Dan saya boleh memberikan apa ni, jaminan bahawa masa depan TVET di Malaysia agak cerah, dan kita ingin menyeru supaya lebih ramai lagi pelajar-pelajar terlibat dengan pendidikan TVET. Sebab pendidikan TVET bukanlah pilihan terakhir atau bukanlah pilihan kelas 2. Pilihan TVET juga merupakan sebahagian daripada pilihan arus perdana, dan itulah masa depan dunia. Terima kasih.